Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Dua maut dan tiga lagi parah dalam kemalangan membabitkan dua motosikal yang dirempuh sebuah kereta di Seremban malam tadi. Pada 6 Mac 2025, berlaku satu tragedi maut yang mengejutkan negara apabila sebuah kereta merempuh dua motosikal di persimpangan Jalan Persiaran Senawang 1, Seremban Negeri Sembilan. Insiden berlaku sekitar jam 8.30 malam melibatkan tiga kenderaan, sebuah kereta Honda Jazz dan dua motosikal jenis Modena Skris serta Honda Vario. Kejadian ini mengakibatkan penunggang dan pembonceng motosikal jenis Modena Skris yang berusia 15 dan 16 tahun masih semaut di lokasi kejadian akibat kecederaan parah di bahagian kepala manakala seorang penunggang motosikal Honda Vario disahkan meninggal dunia ketika dirawat di hospital pada 10 Mac mereka yang mengalami kecederaan parah telah dikejarkan ke Hospital Tuan Ku Jaafar Seremban untuk rawatan lanjut mayat kedua-dua mangsa yang terkorban di lokasi kejadian telah dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Rembau untuk proses bedah siasat polis setelah itu memohon orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan kejadian ini untuk tampil membantu siasatan. Individu yang ingin memberikan maklumat diminta menghubungi pegawai penyiasat, Inspektor Sankar atau hadir ke mana-mana balai polis terdekat. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan siasatan lanjut masih diteruskan. Lalu, apa sebenarnya yang telah berlaku? Detik penuh emosi menyelubungi lokasi kemalangan apabila seorang wanita dipercayai ibu kepada salah seorang mangsa rebah sebaik tiba di tempat kejadian. Video berdurasi 37 saat yang memaparkan situasi menyayat hati itu tular di media sosial menunjukkan wanita berkenaan bertanyakan mengenai keadaan anaknya yang terbabit dalam nahas tersebut. Mana iaitu anak mati ke? Kedengaran suara wanita itu dalam keadaan meraung sebelum dia ditenangkan oleh ahli keluarga pihak polis dan orang ramai yang berada di lokasi kejadian. Beberapa saat kemudian dia kelihatan lemah dan terus rebah selepas dikatakan melihat tubuh anaknya yang kaku di tepi jalan. Difahamkan rakaman tersebut diambil seorang individu yang berada di situ dan turut meluahkan kesedihan menyaksikan insiden berkenaan. Kemalangan tersebut menyebabkan Muhammad Aidil Ramdan berusia 15 tahun dan pemboncengnya Muhammad Aswari Lotpi berusia 16 tahun maut di tempat kejadian lebih mengharukan hati apabila mengetahui Muhammad Aidil Ramdan sebenarnya dalam perjalanan untuk menghantar makanan kepada neneknya tetapi tidak kesampaian apabila dia meninggal dunia dalam keadaan tragis itu. Menurut Rosalia Diego berusia 26 tahun ketika ditemui di Jabatan Forensik Hospital Rembau yang merupakan ibu saudara kepada Muhammad Aidil Ramdan anak saudaranya itu ada menghantar mesej menerusi WhatsApp kepada neneknya Rahimah Julieto berusia 50 tahun sebelum tragis jadi tersebut memberitahu dia dalam perjalanan ke Sikamat dan membawa makanan bersamanya. Oleh sebab itu, neneknya menunggu sehingga pukul 9 malam tetapi cucunya masih tidak sampai sebelum dia kemudian mendapat berita tragis itu dan benar-benar terkejut. Adik kepada Muhammad Aidil Ramdan iaitu Muhammad Asraf Adha yang menunggang motosikal lain turut dirempuh kereta tersebut bertarung nyawa di hospital. Tambah Rosalia, Muhammad Asraf Adha telah menjalani pembedahan dan masih berada di unit rawatan rapi ujarnya dua beradik berkenaan sememangnya tidak pernah berenggang dan banyak menghabiskan masa bersama sementara itu bapa kepada Muhammad Aswari Lotpi Mokhtar berusia 50 tahun berkata dia masih lagi terkejut dengan kejadian itu sebaik menerima panggilan daripada anak sulungnya kira-kira jam 9 malam hari kejadian saya menetap di Pulau Pinang manakala Aswari dan tiga lagi adik-beradik tinggal bersama ibu mereka di Seremban kali terakhir dia berjumpa arwah pada kenduri abang sulungnya awal tahun lalu. Sebaik menerima panggilan, saya terus bertolak ke Seremban dan tiba kira-kira jam 5 pagi, kata Lotpi. Sementara itu, ibu saudara Muhammad Aswari, Azizah Ghani berusia 45 tahun berkata, walaupun Muhammad Aswari merupakan anak bongsu, namun arwah disifatkan sebagai seorang yang berdikari dan suka berusaha sendiri untuk mendapatkan duit belanja. Kemalangan tragis itu telah menjadi topik perbincangan hangat di pelbagai platform media sosial. Kemudian tular pula beberapa perkongsian dimuat naik oleh seorang wanita dipercayai kakak kepada pemandu Honda Jazz yang mahukan keadilan buat adiknya selain berkongsi gambar lelaki itu sedang dirawat di hospital melalui satu perkongsian di akaun TikTok dia juga berkata rindu akan senyuman adiknya dan menganggap segala yang terjadi merupakan ujian terhadap remaja berumur 18 tahun tersebut perkongsian itu yang dilihat seolah memihak kepada adiknya mengundang rasa kurang senang orang ramai terhadap wanita terbabit termasuklah seorang saksi kejadian yang akhirnya tampil mendedahkan situasi sebenar sebelum kemalangan tersebut berlaku. Saya nampak saya jadi saksi macam mana motor tu betul-betul ikut undang-undang. Motor yang keluar simpang tu saya nampak lampu di traffic light yang sebelah sana dah hijau. Baru motor tu keluar. Menerusi satu hantaran dimuat naik di laman TikTok, saksi kemalangan dikenali sebagai Edi Nur Ridwan itu mengakui berada di kawasan kejadian ketika insiden tragis tersebut berlaku. Meski masih trauma dengan kejadian tersebut, dia tampil sebagai saksi demi keadilan mangsa. Edi Nur Ridwan berusia 44 tahun berkata pada malam kejadian dia sempat keluar dari kereta untuk membantu mangsa namun keadaan ketika itu sangat mengerikan sebelum meninggalkan lokasi kerana tidak sanggup melihat mangsa. Dia yang juga pekerja swasta berkata sehingga hari ini dia masih terbayang-bayang kejadian yang berlaku menyebabkannya sukar untuk tidur. Mengulas mengenai tindakannya yang tampil di media sosial dan berkongsi mengenai kejadian, Eddie Nor berkata dia rasa geram dengan kenyataan kakak pemandu Honda Jazz yang mahu menuntut keadilan buat adik lakinya. Kata Eddie Nor Redwan, dia cuma nak jadi saksi dan beritahu yang motor keluar simpang itu tidak salah langsung. Jadi kepada kakak yang langgar iaitu pelaku itu janganlah cerita soal takdir dan ujian adik kau yang langgar aku nampak depan mata justeru katanya dia akan berjumpa dengan pihak polis kira-kira jam 10.30 pagi 9 Mac dan bersedia tampil sebagai saksi kejadian berlaku bagi memberi keadilan kepada mangsa meskipun ia menyebabkan dia trauma di dalam kemalangan tersebut satu letupan telah berlaku akibat daripada pelanggaran itu sehingga menyebabkan motosikal mangsa terbakar mana Kali kereta Honda Jazz pula melanggar pokok. Menurut Ketua Polis Daerah Seremban, Asisten Komisioner Muhammad Hatta Cik Din, siasatan awal mendapati bahawa kemalangan bermula apabila seorang remaja lelaki berusia 18 tahun, Muhammad Aidit Nukman Norizan yang memandu kereta tersebut. Pemandu itu yang berada bersama seorang penumpang lelaki, Muhammad Amir Iqwan Muhammad Azril berusia 17 tahun yang kedua-duanya bekerja sebagai pembantu kedai makan, mengalami kecederaan parah dan dirawat di hospital. Mereka dipercayai sedang bergerak dari arah Senawang menuju menuju ke Paroi apabila tiba di lokasi kejadian. Pada ketika itu, pemandu kereta Honda Jazz dipercayai cuba mengejar lampu isyarat yang sudah hampir bertukar merah. Dalam keadaan tersebut, dia gagal mengawal kelajuan dan melanggar dua motosikal yang datang dari arah kiri menyebabkan kedua-dua penunggang motosikal tersebut tercampak dengan teruk. Berdasarkan siasatan juga, pemandu kereta yang terlibat dalam kejadian itu didapati tidak mempunyai lesen memandu. Sementara itu, video rakaman yang tular di media sosial pada malam kejadian menunjukkan situasi ngeri itu dengan jelas. Rata-rata netizen mengecam tindakan cuai pemandu kereta Honda Jazz berkenaan yang bertindak mementingkan diri sendiri dengan memandu kereta terlalu laju serta tiada niat untuk berhenti di lampu isyarat berkenaan. Para netizen juga tidak lupa membuat siasatan mereka sendiri yang kemudian mengetahui pemandu kereta tersebut merupakan anak kepada peniaga roti John yang terkenal di Negeri Sembilan. Sehingga kan ada yang berkongsi video di laman media sosial menunjukkan perniagaan roti john tersebut sunyi kerana diboykot oleh orang ramai akibat daripada kejadian ini. Saya nak hati yang nak kepada pelaku yang terlibat dalam kemalangan di Senawa. Saya ingin mohon maaf kepada pihak keluarga mangsa dan semua rakyat Malaysia. Pada 9 Mac, kakak kepada pemandu Honda Jazz yang terlibat tampil membuat permohonan maaf di media sosial. Sebelum ini, wanita berkenaan telah membuat hantarannya yang mempertahankan adiknya menyinggung perasaan keluarga mangsa disifatkan sebagai satu tindakan kurang empati, kata Nur Atirah Najwa. Keputusan untuk meminta maaf diambil setelah dia menyedari bahawa hantaran dan komen yang dibuat olehnya tempoh lalu merupakan sesuatu yang amat keterlaluan. Dia juga sedar hantaran itu telah memberi kesan buruk terutamanya kepada ahli keluarga mangsa. Dia sedar telah memuat naik perkara yang menyinggung perasaan tersebut dalam keadaan emosi tidak stabil. Terdahulu Nur Atirah telah memuat naik satu komen yang meminta semua pihak tidak melemparkan kata-kata yang tidak baik terhadap adiknya yang juga didakwa punca insiden berkenaan. Sementara itu, ibu kepada salah seorang mangsa tragedi nahas itu memaklumkan tidak mahu berjumpa dengan pemandu Honda Jazz yang menyebabkan kematian anaknya. Menurut Rohani Abdul Ghani berusia 46 tahun, ibu kepada Muhammad Aswari Lotpi berusia 16 tahun. Setakat ini, sama ada pelaku maupun keluarga berkenaan belum tampil bertemunya. Mereka tidak ada datang langsung dan dia juga tidak mahu berjumpa dengan mereka. Tidak ada yang dapat mengurangkan kesedihan kerana kehilangan anak dengan cara sebegitu rupa. Dia berkata, saya akan lawan, saya dah ada peguam yang akan bantu tapi buat masa ini belum ada perincian mengenainya dan saya serahkan kepada pihak peguam untuk buat apa apa yang perlu. Dia tidak menerima maaf pelaku dan keluarganya selain menegaskan hutang nyawa mesti dibalas dengan nyawa. Rohani berkata dihampir gila mengenangkan kejadian itu, apatah lagi arwah anak bongsunya Muhammad Aswari tidak pernah menyusahkannya. Dia tidak akan maafkan pelaku yang menyebabkan anaknya mati dan menganggap Muhammad Aswari dibunuh. Dalam masa yang sama, ibu kepada Muhammad Aidil Ramdan bukan sahaja tidak akan menerima maaf si pelaku, malah akan menuntut keadilan untuk anaknya. Haslinda Jupri berusia 44 tahun mahu kesedihan yang membelenggu dirinya sekarang turut dirasai oleh keluarga si pelaku. Saya memang nak keadilan untuk anak saya. Takkan saya nak biarkan anak saya orang dah buat macam tu, seorang dah tiada. Saya tidak akan diam. Saya nak orang yang buat anak saya itu rasa apa yang saya rasa, kata Haslinda. Tambahnya lagi, dia menerima banyak tawaran khidmat guaman daripada pelbagai pihak namun masih belum membuat apa-apa keputusan. Apa yang pastinya kata ibu tunggal terbabit, dia mahu keadilan buat kedua-dua anaknya. Haslinda memberitahu pada 9 Mac ada seorang lelaki datang ke hospital dia bapa kepada pemandu kereta Honda Jazz. Bagaimanapun ujarnya lelaki terbabit tidak datang untuk memohon maaf. Sebaliknya hanya memaklumkan mengenai anaknya yang melanggar anak saya. Kalau dia datang minta maaf pun saya tidak akan maafkan kerana anak saya dah tiada melainkan anak saya boleh hidup kembali kata Haslinda. Sementara itu ditanya keadaan Muhammad Asraf Adaha berusia 13 tahun yang sedang dirawat di hospital. Haslinda berkata anaknya itu patah kaki dan sudah stabil tetapi masih belum dibenarkan keluar dari hospital kerana perlu menjalani satu lagi pembedahan bagi memasukkan besi pada pehanya. Jelasnya lagi anaknya memberitahu dapat mengingati dengan jelas kejadian berlaku dan redo atas kehilangan abangnya dan dia asyik tengok video kemalangan itu. Seorang lagi mangsa kemalangan di persimpangan lampu isyarat Matahari Mata Heights persiaran Senawang 1 Kami Selalu meninggal dunia jam 7.23 malam semalam. Pada 10 Mac, negara dikejutkan dengan pemergian seorang lagi mangsa kemalangan itu. Mangsa Asar Azim Abdullah berusia 17 tahun disahkan meninggal dunia jam 7.23 malam ketika sedang dirawat di hospital. Mangsa adalah penunggang motosikal Honda Vario yang dinaiki bersama Muhammad Asraf Adha. Kematian itu menjadikan keseluruhan tiga remaja maut setakat ini. Selain Muhammad Asraf Adha, dua lagi yang terlibat dan dirawat di hospital itu ialah pemandu dan penumpang Honda menurut Nurha Afza Salwa Hazizan berusia 41 tahun ibu kepada Aisar Azim yang merupakan mangsa ketiga dia redo dengan pemergian Allah yarham dan telah pun bersedia sebaik dimaklumkan doktor yang keadaan anaknya kritikal sebelum doktor memutuskan untuk mencabut bantuan mesin oksigen dia telah bercakap dengan anaknya dia halalkan makan minum dan susu ampunkan dosa anaknya walau apa pun yang terjadi ujarnya arwah yang merupakan anak ketiga dari beradik disifatkan seorang anak pendiam namun rapat dengan adik-adiknya. Kali terakhir dia berjumpa dengan Allahyarham pada malam Rabu 5 Mac ketika Allahyarham pulang ke rumah selepas berjumpa dengan rakan-rakannya. Dengan dia susah iaitu jumpa sebab saya kerja pagi dan balik malam. Dia hanya telefon saya saja kalau nak apa-apa dan banyak dengan adik-adik. Dalam pada itu katanya keluarga tidak menolak untuk mengambil tindakan undang-undang kepada pemandu Honda Jazz yang menyebabkan kemalangan tersebut. Sementara itu itu, Abang Allahyarham Muhammad Aiman Abdullah berusia 20 tahun tidak menyangka keengganan Allahyarham untuk membeli baju raya merupakan petanda dia akan pergi selama-lamanya. Katanya, Allahyarham memberi alasan yang dia hanya mahu tidur saja di rumah sedangkan selama ini dialah yang paling teruja dan gemar berpakaian sedondon bersama keluarga. Terdahulu, jenazah Aisar Azim dimandi dan dikafankan di Masjid Kariah Mambau pada 11.25 malam sebelum dibawa ke surau flat Uda Am pampangan untuk disolatkan dan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Makabarah Salimah Taman Zaitun Indah di Sikamat pada 12.40 tengah malam bersebelahan kubur dua rakannya yang maut dalam kemalangan berkenaan. Pengarah terkenal Michael Ang meluahkan rasa berang ekoran isu kemalangan maut ini. Menurut perkongsian yang dimuat naik di Instagram, Michael berharap agar pihak atasan dapat menjalankan tanggungjawab dengan adil untuk menghakimi kesalahan yang telah dilakukan. Tambahnya, tindakan remaja yang memandu tanpa lesen itu dianggap membunuh dengan sengaja. Dalam pada itu, Michael sempat mengucapkan takziah buat keluarga mangsa yang terlibat. Tidak berhenti di situ, pengarah filem Kimchi untuk awak itu turut mengingat dan para ibu bapa untuk sentiasa memantau pergerakan anak. Ramai yang bersetuju dengan perkongsian Michael Ang ini dan menuntut supaya pemandu kereta tersebut dihukum dengan seadilnya demi keadilan untuk nyawa yang masih muda telah terbunuh dalam tragedi ngeri ini. Yang telah pergi menghadap ilahi, kita hadiahkan doa. Tetapi yang masih ada dan menjadi punca kepada tragedi ini, kita minta dia bertanggungjawab sepenuhnya. Semoga pihak berkuasa dapat jalankan siasatan dengan adil dan telus. Oleh itu, sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Allah Yarham Muhammad Aidil Ramdan, Allah Yarham Muhammad Aswari Lotpi dan Allah Yarham Aisar Azim. Semoga roh mereka dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hambanya yang beriman. Sekian.